kita tak pandai pun semua kaedah-kaedah tarjih, lepas tu kita kata ni dalil kuat, ni dalil tak kuat. Ha, jangan baca kunut waktu subuh dalil tak kuat. Yang tak baca tu kuat dalil. Jangan baca. Ha, itu kita duk kacau sekarang ni. Betul-betul kita ni dah jadi ashabut tarjih kah seperti imam-imam tu? Dah, belum lagi. Jadi kalau dah sampai darjah ijtihad dalam bidang hadis, bolehlah bawa cara tu. Siapa yang boleh bawa ashabut tarjih? Di sisi mereka ada kaedah-kaedah tarjih. Bila ijtihad imam tu bercanggah dengan mana-mana hadis, mereka akan guna kaedah-kaedah tarjih tu. Kaedah-kaedah tarjih ada sikit ke banyak? Banyak. Banyak-banyak mana? 150. Oh, banyak. Dalam kitab Kitabul Itibar An-Nasikh wal Mansukh min al-Athar, Imam Hamdani sebut kaedah tarjih ni ada lebih kurang 50 kaedah. Dalam kitab An-Nukat, Hafiz Iraqi sebut kaedah tarjih yang diguna pakai di sisi imam-imam mujtahid ni ada 100 lebih kurang. Yang Ustaz Hafiz jawab sana 150. Lebih dah. Lebih sikit. Lebih jangan kurang. Jadi kita ni tahu ke tidak kaedah-kaedah tu? Nah, jadi ashabu tarjih ni hanya kita tahu satu kaedah. Mana? Bila sahih bercanggah dengan dhaif, amal sahih. Nah, itu yang kita bawa masyhur. Salah ke? Tidak salah. Betul. Tapi bukan satu kaedah tu saja. Banyak lagi kaedah-kaedah tarjih yang digunapakai di sisi imam-imam mazhab tu. Jadi mereka dah sampai peringkat ashabut tarjih, bolehlah mereka amal dengan cara tu seperti mana Ustaz Hafiz tanya tadi. Ada mana-mana dalil tu lebih kuat, kita nak pilih amal. Bagi mereka dah sampai peringkat ashabut tarjih tu, boleh. Kalau hadis pun tak belajar lagi, yang pandai sebut sahih, daif, hasan, maudu, tiga pak istilah tu, anggap pakar hadis dah. Lepas tu nak kata kunut jangan baca. Dalil baca kunut ni tak kuat. Seolah-olah Imam Syafi'i ni bodoh. Yang dalil tak kuat suruh umat Islam amal. Jadi begitu. Imam Syafi'i lebih pandai pada kita. Dia sempat dengan Imam Muhammad bin Hasan Al-Syaibani, tu guru dia, anak murid Imam Abu Hanifah, bermazhab Hanafi, ikut ijtihad Imam Abu Hanifah tak baca kunut. Dia sempat belajar dengan dia. Dia belajar dengan Imam Malik yang baca kunut. Dia tahu dua-dua, baca kunut pun dia tahu, tak baca kunut pun dia tahu. Lagipun dia sendiri mujtahid, dah sampai darajatnya ijtihad. Dia ijtihad. Ijtihad pula dapati dalil-dalil lebih kuat bagi dia. Mengikut kajian dia, dia tentukan baca kunut tu. Jadi kita nak kata dalil baca kunut ni tak kuat. Ada hadis kanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa nama, kanata Rasulullah sallallahu syahran summa tarakahu. Nabi sallallahu baca kunut selama satu bulan, kemudian tinggal kunut tu. Kata hadis tu, hadis sahih, ada dalam Bukhari. Jadi bercanggah dengan ijtihad Imam Syafi'i. Jadi kita ikut hadis, jangan ikut ijtihad Imam Syafi'i. Jadi dalil kuat hadis Bukhari ni sahih. Jadi kita tahu setakat tu saja. Yang lain banyak lagi seperti mana Imam Syafi'i dapat kaji tu, kita tak tahu. Mungkin kita tahu, sengaja kita tak mau cerita, sengaja kita nak menunjul. Kita ni pun pandai juga, boleh tarjih juga, mereka bawa cara tu. Jadi kalau kita nak tahu ijtihad Imam Syafi'i di situ halusi macam mana, itu kita kena belajar lagi banyak. Jadi sebelum kita belajar, sebelum kita tahu, kita buat kesimpulan selalu. Kata dalil Imam Syafi'i baca kunut ni tak kuat, dalil tak baca ni hadis-hadis lebih kuat. Jadi jangan baca. Itu masalah sekarang ni. Lagipun adat kebiasaan mereka ni, golongan amal Quran Sunnah ni, di mana umat Islam baca kunut, mereka akan kata dalil baca kunut ni tak kuat. Jangan baca. Kalau tempat mazhab Hanafi yang tidak baca kunut, ada juga golongan amal Quran Sunnah di situ. Mereka kata ada banyak hadis
menyatakan Rasulullah SAW baca kunut sampai lima waktu pun ada. Maghrib ni baca sama. Subuh tu hatta faraqad dunia, sehingga pisah daripada dunia. Nabi baca, kenapa kamu tak baca? Situ baca kunut dalil kuat pula. Jadi saya nampak dalil bagi mereka ni dalil kacau. Mana orang Dr. Amal Syafi'i, dia bawa dalil kuat sebelah Hanafi, dia maibuh. Bila sampai di masyarakat Amal Hanafi, dia bawa dalil Syafi'i yang boleh lawan dengan dalil Hanafi. Kemudian mereka akan bawa cara-cara itulah. Saya nampak cara mereka ni kelirukan umat Islam.